Waktu kan kau hamida. Ini adalah sambutan birthday Jet Li yang kedua kali dekat Korea. Dua kali. Korang tak ada kan? Wah ni cukang. Wah ni cukang Hamida. Hamida tu bulu panjang ke bulu pendek? Close. Dapat semua. Cukang Hamida. Sari juga Hamida. Sari juga Hamida Deli. Sari juga Hamida. Yeah. Korea. Wah. Wah. Happy ni juga Hamida. Sama-sama. Sama-sama. A very handsome director from Malaysia. Oh. And happy birthday to you. Kiss. Selamat. Selamat datang. Selamat hari jadi. Remember the I teach you selamat hari jadi bomok. Selamat hari-hari berembun. Okay, what about Mr. Ho? Say something to my director. Happy birthday to you. Okay. And cut.